menjana pendapatan dari rumah merupakan idaman kebanyakan individu yang bergelar ahli perniagaan. Tidak kira sama ada ianya merupakan pendapatan tetap maupun pendapatan sampingan. Dengan matlamat membangunkan rumah yang berjaya, Somnides menyediakan platform perniagaan yang merangkumi khidmat, nasihat dan bimbingan dalam menjadi peneraju perniagaan Islam. Ultimate Home Business adalah konsep yang diperkenalkan oleh Somnides Network dalam usaha melahirkan ahli perniagaan yang mampu beroperasi dalam keselesaan rumah sendiri. Ultimate Home Business mengajar anda segala yang anda perlu tahu bagi membantu anda berjaya menjana pendapatan pertama dan seterusnya. Ini sekaligus mengubah perspektif anda tentang konsep berniaga. Di Somnides, kami memastikan anda mengikuti kaedah yang tepat dan bersesuaian dalam menjalankan perniagaan. Somnides mengaplikasi sistem e-commerce, iaitu sistem perniagaan online sedia ada khas untuk para ahli memajukan perniagaan menerusi viral online marketing. Pelbagai khidmat diberikan untuk memastikan kejayaan para ahli, terutama sekali menerusi Somnides Workshop and Training, iaitu SWOT, di mana kursus perniagaan, pemantapan skill, pembelajaran sistem disediakan. Somnides Network merupakan peneraju, iaitu perintis dalam perniagaan network marketing yang bukan sahaja berlandaskan syariah, malah sentiasa dipantau oleh penasihat syariah yang dikenali ramai, iaitu Ustaz Zahauddin Abdul Rahman dan Ustaz Zahazan Muhammad.